Jatuh nih ngatu bi kau. Nenek. Ayo nanti tukang kau melumus kau. Dia ada lagi kau. Tukang kau melumus kau. Oi, shout out my reels. Oh, Kimberly Aroha pakai support. Kau. Kau. Pagi itu kau ya. Isau nak kau bah. Kumpau dia. Ada. Oi. Ayo nanti tukang. Malumu, malumus ke darah nelangga. Ayan ba, mari ko na dinis ayan lagi. Lagi. Ayaw! Ikay, di naman ko maligo. Ah, bulos ito ayan ay. Bulos ay bulos na ito, matang nilito. Bakol kay. Mari ko niya. Amot lang raw. Di natin tapay. Sige lang, Reels.